Video kali ini saya nak tunjukkan macam mana cara untuk kita buat pes ikan bakar Portugis menggunakan Thermomix. Jom kita buat. Mula-mula masukkan bawang besar. Kemudian masukkan bawang merah, masukkan bawang putih, masukkan halia, masukkan serai. Kemudian masukkan buah keras, masukkan cili kisar. Masukkan air. Tutup dan kisar selama 20 saat, speed 10. Dah siap? Skip down guna spatula. Masukkan minyak masak. Tutup dan tumis selama 20 minit suhu 120, speed 1. Dah siap? Keep down guna spatula. Masukkan daun limau purut. Masukkan gula secukup rasa. Masukkan garam. Tutup dan masak lagi selama 3 minit suhu 120, speed 1. Dah siap. Mudah kan? Sedia untuk digunakan. Ada banyak cara untuk anda bakar ikan. Biasanya saya akan gunakan pemanggang ajaib ini. Anda boleh alas menggunakan daun pisang atau aluminium foil. Saya letakkan sedikit minyak. Tak nak letak pun tak apa ya. Kemudian letakkan sedikit pes ikan bakar. Letakkan ikan. Saya gunakan ikan siakap. Nak guna ikan lain pun boleh. Letakkan lagi pes di bahagian atas dan juga di bahagian dalam. Tutup dan masak seketika. Anda boleh gunakan function timer pada skrin Thermomix. Anda juga boleh letakkan bendi, petai atau daun kesum untuk rasa lebih sedap. Tutup dan masak lagi lebih kurang 10 hingga 15 minit. Kemudian terbalikkan ikan dan masak lagi 10 hingga 15 minit. Masa bergantung kepada saiz ikan. Saya memang suka guna pemanggang ini sebab memudahkan untuk terbalikkan ikan. Dah siap! Rasanya ikan pun dah masak. Elok je kan? Sedia untuk dihidangkan. Anda boleh simpan dan frozenkan lebihan pes ikan bakar tadi. Selamat mencuba. Bye.